Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada penonton channel saya. Terima kasih yang sudah subscribe dan komen dan share. Diharapkan tuan-tuan berada di dalam keadaan sihat walafiat. Okey, untuk kali ini kita nak buat umpan tepung . Umpan tepung pasir lah maksudnya. Okey. Okey, kita untuk kali ni kita menggunakan sos ataupun paste pandan perindu Tok Ma. Okey. Nampak . Pandan perindu, umpan pandan perindu. Okey. Macam biasa. Minyak masak. Cap buruh. Okey. Tepung. Mesin nenas. Esen pisang. Okey. Badam esen. Yang special untuk hari ni, minyak udang. Okey, minyak udang yang kita buat itu hari. Ini specialnya. Ini pacu dengan patin suka . Ramai yang tak explore lah maksudnya minyak ni. Minyak udang ni ramai yang tak explore. Yang tak pernah try . Okey, kali ni saya kongsikan lah cara membuat dia. Okey, yang pertama apa perlu kita buat? Macam biasa kita masukkan tepung. Kita masukkan tepung gandum cap ros ataupun orang selalu panggil umpan tepung bunga raya. Okey. Orang panggil umpan tepung bunga raya. Tapi tulis dekat bawah ni cap ros. Itulah. Okey. Dia tulis cap ros. Okey, untuk tepung ni kita masukkan anggaran lebih kurang dan terkurang tak apa. Lebih kurang 100 gram lah. 100 gram. Kalau terkurang tak apa, terlebih tak apa. Saya dah biasa buat, jadi saya boleh agak-agak lah. Dia punya 100 gram tu . Tuan-tuan. Okey. Cerah biasa buat. Jadi cerah biasa. Step kedua, kita masukkan minyak. Kita masukkan sedikit saja. Sebab kita hari ni ada minyak special . Kita ada minyak special. Apa dia? Nah, ini minyak udang pelbagai guna dalam dunia memancing. Okey. Nampak. Cara penggunaan minyak udang ni jangan ambil banyak. Jangan tuang banyak. Okey. Kita cuma ambil dalam satu sudu je. Tuan-tuan. Satu sudu je minyak udang ni. Sebab bau dia kuat . Tuan-tuan yang tak tahu nak buat minyak udang ini ataupun yang belum tengok lagi video saya, tuan-tuan boleh tengok di dalam channel saya . Cuba cari. Saya ada share cara membuat minyak udang ini. Okey, selepas tu baru kita gaul.
gaul. Gaul sebati tuan-tuan. Bau minyak udang pun kuat ni. Memang cantik lah. Untuk kita main umpan tepung, ramai yang tak explore ataupun mungkin ada yang kata orang umpan rahsia, umpan tersendiri lah, ciptaan sendiri. Okay, mungkin ramai yang tak share kan macam tu lah, tak nak share. Tapi untuk tuan-tuan yang subscribe channel saya, insyaAllah saya kongsikan ya. Masuk sikit lagi. Kita nak biar tepung ni lembut ya. Kita belum masuk perisa lagi. Okey. Tuan-tuan boleh lihat cara dia, cara macam susu lah dia punya lembut dia. Okey. Step ketiga, kita masuk perisa. Hari ni special eh. Kita ada umpan pandan perindu Tok Mo JL eh. Pandan perindu, itu dia. Lain daripada yang lain ya, untuk share kita hari ni. Perkongsian kita. Cara penggunaan dia, yang pertama kita kita kena kuncang dulu ya, bagi serbuk-serbuk dia sama rata lah. Kita tak guna banyak ni. Jimat tau. Kita guna satu tutup ya. Satu penutup. Kita tak guna banyak. Kita guna satu penutup. Saya biasa setting tak banyak. Saya suka satu tutup je. Sebab bau dia pun dah kuat. Jadi tak perlu banyak lah. Okay tuan-tuan. Esen pisang. Esen pisang ni kita pakai satu penutup sahaja. Tak perlu banyak. Kebanyakan umpan-umpan yang saya buat ni, saya sudah setting, saya siap ya. Okey. Sukatan ni adalah tepat. Kalau tak pacak, bukan rezeki lah maksudnya. Yang penting kita ikhtiar. Tuan-tuan boleh cuba banyak-banyak banyak kolam di tempat tuan-tuan eh. Ha, ini esen nanas. Kita pakai dua tutup. Satu. Dua. Okay, alright. Yang terakhir. Macam biasa. Badam esen. Tapi badam ni tak kuat sangat lah bau dia. Dia yang kuat tu badam kedai kek. Okay. Untuk badam esen, kita guna satu tutup aja, satu penutup. Sekejap, kita guna pisau eh. Sebab susah nak buka, kita guna pisau. Okey. Sorry tuan-tuan. Mengambil masa sedikit ya. Saya harapkan tuan-tuan boleh bersabar ya. Okey, siap. Badam esen satu penutup sahaja.
Anak saya nak tengok saya buat umpan tu, tuan-tuan. Tu yang dia bising kat belakang. Kalau dia sampai sini kan dia kacau sekali dengan saya punya bekas ni. Ha, jadi video kan tak ada pula. Okey, macam biasa kita kacau. Untuk tuan-tuan yang belum belum pernah mencuba membuat umpan tepung pasir ataupun umpan tepung minyak, sekiranya tepung yang tuan-tuan buat lembik, tuan-tuan kena masukkan tepung lagi. Sekira umpan tepung tuan-tuan keras, okey, keras, tuan-tuan cuma masukkan minyak saja, tak perlu lagi tukar, tak perlu lagi campur-campur setting, ya, tak perlu lagi tambah-tambah hensin lagi, cukup. Okey tuan-tuan, umpan tepung pasir kita dah siap, ya, pandan perindu tuan-tuan. Saya juga pemancing yang menggunakan produk Pandan Perindu. Sebab hari ini produk Pandan Perindu tu masih lagi ada di amari saya. Jadi saya gunakanlah. Kan? Tak jadi masalah. Kalau tuan-tuan tak faham, tuan-tuan boleh tanya, ya, komen di bawah video ini. Okey tuan-tuan, umpan kita dah siap. Cara-cara penggunaan mencangkuk umpan tepung ini. Okey. Macam biasa, keropok romantik satu je saya letak. Macam ni. Satu saja. Tak perlu banyak tuan-tuan, eh. Satu saja. Okey tuan-tuan, macam ni aja. Satu mata kail, satu keropok. Okey. Sekarang kita nak tunjuk cara-cara kepal. Umpan tepung ni. Cantik tuan-tuan. Struktur umpan ni cantik. Okey, kita cantumkan sekali. Okey, siap tuan-tuan. Nampak tak? Umpan tepung pandan perindu Tokmo JL. Ha, ini dia. Ramai yang pakai, eh. Ramai yang sudah mencuba. Dan kepada mereka yang belum mencuba, tuan-tuan boleh cuba. Ikut step yang saya ajar tadi, ya, eh, yang saya kongsikan, ikut step tersebut. Okey, untuk umpan tepung ni tuan-tuan, satu pom macam ni, satu kepal macam ni, tuan-tuan boleh dia tahan dalam air selama 30 minit ataupun 1 jam. Kadang-kadang ada orang 15 minit saja dia orang apa? Dia orang baling 15 minit tarik, tukar lagi 15 minit, tarik tukar lagi, boleh juga sebab kita nak kumpulkan umpan tu dalam
lubuk lah, maksudnya nak buat lubuk. Okey, separuh orang dia dia ambil tepung tu, dia baling dulu dekat tempat dia nak baling umpan tu. Dia kumpulkan dulu. Okey, tuan-tuan, umpan pandan perindu tak mau dah siap ya. Jangan lupa tuan-tuan subscribe, like and share. InsyaAllah untuk tuan-tuan yang subscribe channel saya, saya akan kongsikan lagi berbagai-bagai jenis setting, berbagai-bagai jenis umpan untuk tuan-tuan yang setia menonton channel saya. Subscribe, komen dan like. Okey tuan-tuan, terbaik. Sekian, terima kasih.